ini ku sendiri. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan dua perkara penting dalam mencari ilmu. Yang pertama ilmu, yang kedua adalah adab dan juga akhlak. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah mengajarkan adab kepada saya dan ia adalah sebaik-baik adab, kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Adab yang menjadi buah kepada ilmu dapat dilihat daripada sikap para sahabat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi wa ala alihi wasallam, bagaimana beradab kepada baginda Rasulullah sebagai guru kepada mereka dan sebagai nabi kepada mereka. Oleh sebab itu dilihat para sahabat bila mana ada bersama dengan baginda Rasulullah, katanya ka'anna ala ru'usihim at-tair, seakan-akan ada di atas kepala mereka burung yang sedang hinggap di kepala, jadi anggap batu. Karena apa? Terlalu khusyuknya, tenangnya mereka ketika berada di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Syafi'i bila mana belajar di hadapan Imam Malik, katanya saya enggan untuk membuka lembaran buku dengan suara. Kita punya buku ini kalau ada bunyi macam tu. Imam Syafi'i mengatakan, saya bila mana membuka lembaran-lembaran, saya buka perlahan-lahan agar supaya suara lembaran itu tidak mengganggu konsentrasi Al-Imam Malik ketika sedang mengajar. yakni ditunjukkan sikap adab oleh murid terhadap guru yang tidak akan berjaya tanpa adanya adab. Tidak ada barakah kepada ilmu tanpa adanya adab. Demikian mereka ketika belajar ilmu mengedepankan adab kepada ilmu dan mengedepankan adab kepada orang yang mengajar ilmu kepada mereka. Oleh sebab itu belajarlah adab melalui ilmu, karena tanpa adab tidak ada makna kepada ilmu yang dicapai. Salah seorang murid Imam Syafi'i bernama Imam Rabi' katanya, kalau saya berada di hadapan Imam Syafi'i, saya segan nak minum. Kalau sedang sedang menyampaikan, segan nak minum karena takut mengganggu gerakan itu kepada gurunya Imam Syafi'i. Ini yang didapat daripada mereka yang belajar daripada para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, gabungan antara adab dengan ilmu kepada guru yang mengajar. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma datang ke rumah Zaid ibn Thabit sebagai sahabat senior, dua-dua sahabat, namun Zaid ibn Thabit senior daripada Abdullah ibn Abbas. Maka Abdullah bin Abbas datang ke rumah Zaid ibn Thabit untuk menanyakan soalan-soalan agama, karena Abdullah bin Abbas hanya mendapati tidak lama kepada baginda Rasulullah, sehingga ketika datang ke rumahnya beliau ingin mengetuk pintunya, segan khawatir mengganggu Zaid ibn Thabit. Duduk di hadapan rumah Zaid ibn Thabit sehingga lama Zaid ibn Thabit tidak keluar karena tidak sedar kalau di luar ada orang sedang menunggu. Sehingga Abdullah bin Abbas duduk di hadapan rumah Zaid ibn Thabit begitu lama. Orang lalu di hadapan rumah Zaid ibn Thabit tidak cam kalau itu Abdullah ibn Abbas. Sehingga Zaid ibn Thabit keluar, lalu ditanya oleh Zaid ibn Thabit, wahai anak saudara Rasulullah, kenapa engkau datang, kenapa tak ketuk pintu? Katanya, aku segan mengganggu kepada engkau. Kata Zaid ibn Thabit, apa hajat? Aku datang ini bertanya soalan. Kata Zaid ibn Thabit, kenapa engkau tak suruh aku datang ke tempat kamu? Kata Abdullah bin Abbas, ilmu itu bukan datang tetapi didatangi. Baru tanya soal beberapa perkara. Zaid ibn Thabit itu berjalan pergi jenazah bersama dengan Abdullah bin Abbas, dipandu kendali onta atau keledai yang ditunggangi oleh Zaid ibn Thabit oleh Abdullah ibn Abbas sebagai khidmat, layanan dan juga adab kepada ilmu dan juga kepada orang-orang yang berilmu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ilmu tanpa adab, ilmu tanpa akhlak tidak akan sempurna. Tidak ada barakah kepada ilmu. Adab tidak boleh dicapai kecuali dengan ilmu juga.